Pasar Malaysia dibuka rendah mengambil petunjuk prestasi semalaman Wall Street di tengah sentimen pasaran yang berhati-hati. Setakat 12.30 tengah hari, Bursa Malaysia susut 5.30 mata kepada 1,429.83 mata. Tiga kaunter saham aktif antaranya Fitters kekal rata pada 2 sen, Hong Seng juga tidak berubah pada 13.5 sen, manakala SMRT naik 7 sen kepada 60 sen. Manakala saham yang mencatat keuntungan pula, F&N bertambah 70 sen kepada RM27.20, Nestle juga naik 50 sen kepada RM137 dan Hong Leong menokok 28 sen kepada RM20.36.